Alasan yang dikemukakan ialah alasan yang agak remeh. Itu sebabnya mahkamah telah membuat keputusan bahawa ini adalah satu penyalahgunaan proses mahkamah, iaitu abuse of process. Keputusan hari ini mustahak sebab kita telah pun berkali-kali mengatakan segala application atau permohonan yang Datuk Seri Anwar Ibrahim buat, nombor satu, nombor dua dan hari ini nombor tiga, semuanya ialah untuk melengah-lengahkan rayuan yang telah pun ditetapkan pada 6 bulan dan 7 bulan. Alasan yang dikemukakan ialah alasan yang agak remeh. Itu sebabnya mahkamah telah membuat keputusan bahawa ini adalah satu penyalahgunaan proses mahkamah, iaitu abuse of process, dan juga ianya melibatkan Datuk Seri Anwar menerusi peguam-peguam beliau sebagai litigan ataupun litigan yang hanya menyusahkan mahkamah dengan beberapa application atau permohonan yang remeh temeh. Hari ini pun dia nak tangguhkan juga. Tetapi saya dah bantah. Jadi mahkamah dengan itu telah membuat keputusan bahawa permohonan ini juga seperti permohonan-permohonan yang lain oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim ialah an abuse of process, ya, dan juga menyusahkan mahkamah.